penyemadanan bahagian penyemadanan ini dengan melupuskan maklumat dan alamat lebih 100,000 pemilih negeri Selangor itu. Terdapat lebih 250 pantahan yang ditandatangani oleh 22,000 pemilih negeri Selangor yang bersangkutan dengan persempadanan semula ini. Namun, hanya kira-kira 40 pantahan saja yang dipanggil untuk pendengaran awam. Saya mempersoalkan, kenapa SPR menidakkan pendengaran bagi lebih 200 bantahan lagi? Datuk Seri Yang Dipertua, sehubungan dengan persempadanan bahagian-bahagian pilihan raya dan berdasarkan maklumat pemilih bagi suku tahun keempat 2017, kajian pihak kami mendapati terdapat kejanggalan yang amat ketara berikutan daripada ketidakseimbangan jumlah pemilih antara